Assalamualaikum dan selamat datang untuk lagi video pada Amanz.my. Hari ini kita ada ulasan untuk peranti Alcatel One Touch Idle Mini. Idle Mini ialah versi mini untuk Idle X yang kami ulas beberapa minggu yang lalu, dan ia punya skrin sebesar 4.3 inci diperkasakan dengan proses pemproses 1.3 GHz 2 teras, muatan dalaman sebanyak 8 GB, RAM sebanyak 512 MB, kamera utama sebesar 5 MP dengan flash, dan ini ialah antara muka peranti ini. Jika anda boleh lihat perbezaan utama di antara Alcatel One Touch Idle Mini dan juga Idle X ialah pada Idle Mini ini terdapat dalam aplikasi. Jika anda masih ingat, pada Idle X mereka tidak meletakkan langsung dalam aplikasi, dan kesemua aplikasi terpapar pada skrin utama seperti yang ada pada sebuah sistem iOS. Ia menggunakan skrin IPS, dan inilah antaramuka yang ada, masih lagi antaramuka yang sama. Apa yang kami rasakan menarik di sini, yang kami baru perasan ialah telefon ini mempunyai fungsi yang dipanggil scheduled on and off, di mana anda boleh meletakkan schedule bilakah anda mematikan dan menghidupkan telefon ini. Mungkin anda mungkin melakukan penjimatan bateri pada waktu malam contohnya, tidak mahu diganggu, anda mematikan. Dia punya fungsi ini. Kami tidak jumpa fungsi ini pada peranti-peranti lain yang pernah kami ulas atau pernah kami miliki. Ini mungkin fungsi yang boleh katakan unik pada Alcatel One Touch Idle Mini ini. Dari segi kemampuan, kerana ianya hanya sebuah peranti yang punya RAM yang kecil, 512 MB, dan juga pemproses 1.3 GHz 2 teras, adalah tidak mengejutkan ia tidak mempunyai kemampuan yang tinggi. Jika saya boleh tunjukkan galeri di mana kami telah melakukan beberapa ujian penanda aras. Jika saya boleh tunjuk di sini, jika saya boleh zoom, memang agak ketinggalan berbanding dengan peranti-peranti yang ada di pasaran sekarang. Tetapi saya katakan tadi, inilah Idle Mini, dan ia memang sebuah peranti yang berkelas, yang mempunyai spesifikasi yang rendah dan ditujukan kepada mereka yang mungkin baru berjinak-jinak dengan sebuah peranti Alcatel, peranti Android, maafkan saya, dan juga mungkin punya bajet yang rendah untuk memiliki sebuah peranti pintar. Tidak banyak boleh dikatakan tentang peranti ini kerana ia sebuah peranti bajet, dan mungkin saya yakin anda-anda semua ialah pengguna yang boleh katakan pengguna hardcore, pengguna yang mahukan peranti-peranti yang lebih berkuasa. Dari segi keselesaannya, selesa dipegang. Sungguh pun pada bahagian belakangnya sekarang sekini plastik, tidak polikarbonat yang bergetah yang ada pada Idle X. Kemampuan kamera juga kami perasan mungkin tidak berapa elok berbanding dengan peranti-peranti lain. Ia hanya sebesar 5 MP, tapi mungkin elok saja untuk Instagram. Jadi jika anda mempunyai bajet yang mungkin kecil atau inginkan peranti awal untuk anak anda yang mahu menjinak-jinak dengan dunia penggunaan telefon selular, mungkin ini telefon yang anda cari. Baiklah, ini sahaja ulasan pendek daripada kami di Amanz.my untuk peranti Alcatel One Touch Idle Mini. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video kepada kami, sila langganan channel kami di Amanz.my di YouTube. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.